Dalam video ini kita akan melihat kepada proses bagaimana anda boleh memasukkan maklumat produk anda pada sistem OpenCart. Setelah anda menetapkan konfigurasi bagi maklumat attributes, manufacturers dan juga kategori produk, maka kali ini kita akan pergi ke menu products. Jadi klik pada link ini dan seterusnya kita perlu memasukkan apakah maklumat produk yang ingin dijual melalui sistem OpenCart ini. Jadi klik pada butang insert untuk memasukkan maklumat produk yang akan dipasarkan. Pada halaman penambahan maklumat produk ini, kita perlu menetapkan beberapa konfigurasi yang telah disediakan. Jadi pada ruangan general ini, untuk product name, masukkan apakah nama produk yang akan dijual. Sebagai contoh, saya akan masukkan nama produk handphone HTC Desire S. Untuk ruangan meta tag description masukkan penerangan ringkas untuk produk ini yang akan dipaparkan pada search engine. Seterusnya pada ruangan meta tag keywords masukkan apakah kata kunci untuk produk ini. Kemudian pada bahagian description masukkan apakah penerangan tentang produk ini. Penerangan ini akan dipaparkan pada halaman web sistem OpenCAD apabila pengguna berminat untuk mengetahui maklumat lanjut tentang produk. Seterusnya, untuk produk teks ini, masukkan apakah teks ataupun kata kunci yang mewakili produk ini. Eh. Anda boleh salin saja maklumat keyword ini. Perbezaan di antara produk teks ini dengan meta tag keywords adalah bagi meta tag keyword ini ia akan digunakan untuk carian pada search engine. Sebaliknya untuk produk teks ini, ia akan dipaparkan pada laman web sistem OpenCAD anda. Setelah selesai menetapkan maklumat pada ruangan ini, sekiranya anda ada memasang bahasa baru, maka masukkan maklumat yang sama pada ruangan bahasa yang anda gunakan. Setelah selesai menetapkan maklumat pada bahagian general, seterusnya pergi ke tab data. Pada bahagian model ini, masukkan apakah nombor model produk anda ataupun anda boleh masukkan saja nama Produk sekiranya anda tidak mengetahui nombor model bagi produk tersebut. Price ini masukkan berapakah jumlah harga produk yang ingin anda jual ini. Sebagai contoh, 2000 Pada bahagian Tax Class ini, sekiranya wujud cukai yang berkaitan dengan produk yang anda jual ini, maka anda boleh memilih maklumat cukai yang diperlukan. Dalam tutorial ini, saya akan pilih None quantity ini adalah bilangan simpanan ataupun bilangan stok yang ada pada anda. Letakkan berapakah stok yang anda ada untuk produk ini. Untuk bahagian minimum quantity ini, anda perlu tetapkan berapakah jumlah minimum yang pengguna perlu tempah untuk membeli produk ini. Jadi, kebiasaannya kita akan letakkan minimum order adalah 1. Subtract stock sekiranya anda ingin sistem untuk melakukan kiraan stok secara automatik maka anda boleh biarkan ia yes. Maksudnya adalah untuk kuantiti yang anda letakkan di sini sekiranya terdapat tempahan maka jumlah stok ini akan ditolak dengan jumlah tempahan yang dilakukan oleh pengguna. Pada ruangan out of stock status tetapkan apakah status yang ingin anda tampilkan sekiranya produk telah pun kehabisan stok. Jadi saya akan biarkan saja out of stock requires shipping. Sekiranya ini adalah produk yang memerlukan penghantaran maka anda perlu membiarkan ya yes. Hal ini adalah kerana sistem akan meminta pengguna untuk memasukkan maklumat penghantaran yang diperlukan. Pada bahagian SKU ini, ia adalah merupakan ringkasan daripada stock keeping unit. Anda boleh memasukkan maklumat SKU sama ada diperolehi daripada produk tersebut ataupun anda boleh cipta maklumat SKU anda sendiri. Dalam tutorial ini saya akan masukkan maklumat SKU seperti berikut. Seterusnya, UPC ini adalah merupakan ringkasan daripada Universal Product Code. Sekiranya ada Universal Product Code ni, anda boleh memasukkan maklumat kod produk pada bahagian ini. Contoh Universal Product Code adalah seperti berikut. Seterusnya, pada bahagian location ini, anda boleh memasukkan maklumat di manakah lokasi stok produk ini berada. SEO keyword di sini masukkan apakah kata kunci ataupun perkataan yang ingin anda paparkan pada browser sekiranya pengguna klik pada maklumat produk ya kebiasaannya kita akan meletakkan nama produk itu sendiri pada bahagian SEO keyword dan anda juga perlu memastikan ejaan bagi SEO keyword ini berada dalam huruf kecil dan setiap jarak ini haruslah dijarakkan dengan penggunaan sengkang. Kemudian pada bahagian image ini, masukkan gambar produk. Klik pada avatar image. Seterusnya anda boleh terus upload image ke dalam folder image ataupun anda boleh membina folder khas untuk memuat naik image image berkaitan produk. Saya akan membina folder khas terlebih dahulu. New folder product. Submit dan OK. Jadi untuk segala gambar-gambar produk akan saya upload ke dalam folder produk ini. Jadi klik pada folder produk dan seterusnya klik pada menu upload. Ini adalah gambar produk. OK. Dan double click pada image yang telah dimuat naik untuk memasukkan image pada maklumat produk. Pada ruangan date available ini, anda boleh memasukkan bilakah tarikh produk ini akan mula dijual pada sistem open anda. Saya akan masukkan tarikh, satu bulan. Dimensions, di sini anda boleh memasukkan saiz produk yang akan dijual. Contoh, saya akan masukkan saiz produk untuk L iaitu length, panjangnya 115 mm. Kemudian lebarnya width dan seterusnya ketebalan ataupun ketinggian produk. Untuk length class, di sini kita boleh memilih sama ada kiraan panjang ini menggunakan sentimeter, milimeter ataupun inci. Saya akan memilih milimeter. Untuk weight, untuk berat produk, 130 gram. Jadi untuk ruangan weight class ini, kita boleh memilih unit bagi berat, 1 gram. Status, sekiranya produk ini telah pun tersedia untuk dijual, pastikan ia berada dalam status enable. Dan sort order, letakkan saja satu. Kemudian setelah menetapkan maklumat ini, kita pergi kepada tab yang ketiga iaitu links. Pada bahagian manufacturer, di sini anda perlu memilih apakah jenama produk ataupun pengeluar produk yang terlibat. ya. Produk yang saya masukkan di sini adalah merupakan produk daripada keluaran HTC. Jadi, manufacturernya adalah HTC. Seterusnya, kategori produk adalah merupakan handphone touchscreen. Dan jika anda ingat sebelum ini kita telah pun menetapkan maklumat bagi categories, manufacturers dan juga attributes. Inilah kegunaannya mengapa kita perlu menetapkan maklumat attributes, categories dan juga manufacturers sebelum ini. Seterusnya pada bahagian store ini anda boleh memilih di manakah produk ini akan dipaparkan sekiranya anda telah pun membina multi shop pada sistem open cart anda. Untuk buat masa ini kita biarkan saja ia default. Sekiranya anda menjual produk digital, maka pada ruangan download sini, anda harus memilih apakah link download yang akan diberikan kepada pengguna sekiranya mereka membeli produk ini. Related products di sini anda boleh memasukkan maklumat-maklumat produk yang berkaitan dengan produk ini untuk anda upsell kepada pelanggan anda. Dan setelah selesai menetapkan maklumat pada bahagian tab links ini, kita pergi kepada tab attributes. Seperti yang telah saya terangkan sebelum ini, atribut sini adalah merupakan spesifikasi berkaitan produk yang akan dijual. Jadi sebelum anda boleh menambah maklumat atribut pada ruangan ini, pastikan anda telah pun menetapkan spesifikasi produk pada menu atribut sini. Jadi untuk menambah maklumat atribut yang telah pun dimasukkan pada bahagian atribut, klik pada butang Add Attribute. Dan kemudian pada ruangan atribut ini, typekan apakah kata kunci ataupun keyword yang berkaitan dengan atribut yang ingin anda daftarkan untuk produk ini. Sebagai contoh, sebelum ini kita telah memasukkan maklumat spesifikasi bateri. Jadi, typekan keyword bateri di ruangan ini dan sistem akan memaparkan senarai atribut yang telah pun kita tambah. Jadi, klik pada maklumat atribut yang diperlukan. Kemudian, pada bahagian teks ini, anda perlu memasukkan penerangan tentang atribut ini. sebagai contoh, jika kita lihat pada halaman HTC semula untuk ruangan bateri bateri type penerangannya adalah berkaitan rechargeable lithium ion battery jadi saya akan salin maklumat ini dan paste pada bahagian teks ini seterusnya untuk menambah lagi atribut lain klik butang add attribute dan pada ruangan attribute ini tapkan keyword Ataupun kata kunci berkaitan Spesifikasi yang ingin anda tampilkan Talk Time Pilih Dan pada penerangan tentang Talk Time ini Saya akan salin maklumat daripada laman web HTC Paste Add Attribute lagi Capacity pilih salin penerangan tentang kapasiti dan paste penerangan teks dan seterusnya ya anda boleh melakukan kaedah yang sama yang saya tunjukkan pada ruangan ini untuk menambah maklumat atribut yang berkaitan dengan produk anda dan setelah selesai menetapkan maklumat atribut pergi ke ruangan option pada ruangan option ini, anda boleh menetapkan apakah pilihan yang boleh diberikan kepada bakal pembeli produk anda. Sebagai contoh, jika produk yang anda jual mempunyai tiga pilihan warna, hitam, merah ataupun putih, maka anda perlu menetapkan maklumat warna tersebut pada bahagian option ini. Untuk membina option yang anda perlukan, pertama sekali anda perlu pergi ke katalog dan klik pada link options ini. Dan anda seharusnya akan dibawa ke halaman options seperti berikut. Dan masukkan maklumat options yang ingin anda hasilkan. ya. Klik pada butang insert. Seterusnya pada bahagian option name ini, anda boleh tapkan apakah option yang ingin anda hasilkan. Katakan warna product. product color type iaitu jenis option select radio checkbox dan sebagainya saya akan pilih radio sort order satu dan option value masukkan nilai ataupun pilihan yang terkandung untuk warna produk ya yang pertamanya warna merah sort order satu add option value black sort order 2 dan yang ketiga white dan anda boleh menambah seberapa banyak option value yang anda perlukan dan setelah selesai klik pada butang save dan anda seharusnya akan dapat melihat senarai option yang telah anda tetapkan. Jadi untuk konfigurasi pada bahagian option di products pada ruangan ini anda perlu tapkan apakah nama option yang telah anda hasilkan ya. Product color dan klik pada senarai keputusan yang tampil pada bahagian ini. Dan seterusnya klik pada butang add option value untuk kita menambah maklumat tambahan bagi option produk kali ini bagi option value warna putih white tetapkan berapakah jumlah stok yang anda ada saya akan letakkan 30 subtract stok sekiranya anda mahukan kuantiti ini berkurangan selepas pengguna membuat tempahan maka biarkan saja yes price sekiranya untuk setiap option value yang anda tetapkan ini mempunyai harga yang berbeza maka anda boleh memasukkan berapakah jumlah tambahan harga daripada harga asal yang anda tetapkan di ruangan ini katakan untuk warna putih ini pengguna perlu menambah lagi RM10 daripada harga asal jadi tetapkan nilainya pada ruangan ini kemudian pada bahagian points ini sekiranya setiap pembelian produk ini akan memberikan nilai point reward point kepada pelanggan maka anda boleh tetapkan berapakah point yang akan diterima oleh pelanggan jadi saya akan letakkan 10 weight sekiranya untuk option value yang anda pilih di sini mempunyai berat yang berbeza maka anda boleh tetapkan berapakah tambahan berat daripada berat asal yang anda tetapkan pada bahagian data ini dalam video ini saya akan biarkan saja kosong dan seterusnya, klik pada butang Add Option Value lagi dan tetapkan pula untuk option value yang kedua itu warna merah quantity saya akan letakkan konfigurasi yang sama price point weight saya akan biarkan seterusnya option value yang ketiga warna hitam subtract stock yes price point dan wait biarkan kosong dan setelah selesai menetapkan maklumat tambahan terhadap option yang telah didaftarkan pada ruangan ini kita pergi pula kepada konfigurasi bagi diskaun.